Okey, kita jumpa lagi dalam tajuk pengendalian data. Okey, bab 12. Okey, kita tengok bahagian A. Bahagian A biasanya soalan berbentuk objektif. Tapi awak memerlukan awak mengira sedikit. Okey, kita tengok nombor 1. Jadah di bawah menunjukkan masa yang diambil oleh sekumpulan murid. Untuk satu larian 10, 100 meter. Okey awak tengok masa dia 14 kekerapan dia berapa ni? Ada tiga, empat line jadi dia adalah empat. Untuk 15 kekerapan dia adalah 9. Ni 5 tau. 5 tambah 4 9. Okey so 5 tambah 5 tambah 4 14. Okey sini 5 tambah 4 dapat 9. Yang ni empat. Okey. So, kat sini peratus murid yang mencatat masa 15 saat dan ke bawah. Jadi, 15 saat dan ke bawah. 15 dan 14 iaitu berapa? 4 tambah 9. Okey, semua sekali pelajar ada berapa? Okey, tambahkan. Empat tambah sembilan tambah empat belas tambah sembilan tambah empat. So, semua sekali adalah empat puluh. Jadi, per empat puluh. Nak cari peratus. Darab seratus peratus. Nampak? Okay, so. Kita akan dapat tiga belas per empat puluh. Darab seratus peratus. Sama dengan. Okay, kita akan dapat tiga puluh dua poin lima peratus. Jelas? Jelas? Okey, so kita teruskan kepada soalan nombor dua. Seorang penjual ikan telah menjual tiga jenis ikan. Okey, dia dah jual tiga jenis ikan. PQR. So, PQR. Jisim setiap ikan yang dijual adalah nisbah 4 kepada M kepada 1. Apabila data itu diwakili oleh carta pi, ni dia suruh fikir sikit. Carta pi, jumlah sudut dia adalah berapa? Ya, 360 darjah. Okey, sudut sektor yang mewakili jisim ikan R adalah 45 darjah. Maksudnya, 1 mewakili 45 darjah. Nampak? Okey, cari nilai M. Okey, so kita boleh buat sini 4 darab 45. Sebab yang ni 1 darab 45. Ha, so 4 darab 45 dapat 180. Okey, jadi 360 tolak 180 darjah dapat 180 darjah. Tolak 45 darjah kita akan dapat... 135 darjah. Jadi untuk M ni dia punya sudut dia adalah 135 darjah. Nampak? Tapi dia nak nisbah dia. Ha, bila dia nak nisbah dia 135 darjah kita bahagi dengan bagi dengan berapa? Bagi dengan 45 darjah. So bahagi 45 kita dapat. Okay, kita akan dapat 3. Okay, boleh? Ha, senang saja kan? Okey. Ataupun satu lagi cara lain. Ha, boleh buat cara kedua di mana awak tahu carta pi 360 darjah. Satu bahagian adalah 45 darjah. Bahagi dengan 45. So, kita akan dapat 360 bahagi 45. Kita dapat 8. Bermaksud nisbah, jumlah nisbah dia 8. Jadi, M sama dengan 8 tolak 4 tolak 1. So, kita dapat 3. Ha, so, ni yang lagi mudah. Okey, jelas eh? Okey, so kita proceed ke soalan seterusnya. Nombor 3. Yang ni adalah plot batang dan daun. Harap awak ingatlah. Di bawah menunjukkan markah ujian murid dalam sebuah kelas. Tengok dia bagi ke kunci. 3, 5 bermaksud 35 markah. Yang ni cikgu ulang balik. Contoh 35 ni. Ha, ni adalah 35 markah. 47. Ha, dia adalah 47 markah. 48. Dia adalah 48 markah. Nampak? Ha, 7. Uh, 7 dia adalah 77 markah. 62. 62 markah. 50. 50 markah. Jelas? Okey. tu contoh sahaja. Okay, ha, cikgu ulang balik takut ada yang lupa. So kita tengok jumlah murid dalam kelas itu adalah berapa? Ha jadi kita kiralah. Berapa yang dekat daun tu? Sebab markah dia 35, 36, 36, 39 takkan nak senarai semua kan? Jadi kira kat sini je. 1 2 3 4 5. So sini 5. 1 2 3 4 5. Tu 2, 2 3 4 5. Tu 2, 2 3 4 5. Dah 20 23 26 tujuh puluh tiga puluh. So, jawapan dia, tiga puluh. Nampak? Okey, so kita pergi soalan nombor empat. Okey, histogram. Histogram di bawah menunjukkan jisim sekumpulan murid. Dia suruh hitung, dia besarkan sikit, nanti tak nampak. Okey, hitung hitung jisim eh, hitung bilangan murid yang mempunyai jisim antara 45 kg dan 55 kg. Ha, jadi 45 yang mana yang ini? 55 yang mana yang ini? Jadi kolom yang ni nampak tak? Yang ni orangnya berapa? 5. Yang ni berapa? 8. Jadi 5 tambah 8 sama dengan 13. So, jawapan dia C. Kan? Mudah saja kan? Okey, kita pergi soalan seterusnya. Nombor 5. Klasifikasikan setiap data di bawah dengan data numerik atau data kategori. So, awak kena ingat kalau kategori, data dia adalah uh, huruf. Apa-apa ha, perkataan. Perkataan. Kalau numerik, mesti nombor. Okey. Jadi, kita tengok P ni adalah jenis darah setiap penderma. Dia data jenis apa? Jenis darah. Darah ada darah A. Darah ada darah O. Darah ada A, B. Darah ada darah B. Jadi, huruf kan? Dia tak nak bilangan kan? Ha, jadi, dia adalah data kategori. Awak boleh drag kat situ. Okey? Okey, kemudian untuk Q. Q... Bilangan hari Nampak ni? Bilangan hari Bila bilangan hari nombor kan? Hari pertama, hari kedua, hari ketiga Bilangan hari Tiga hari, empat hari, lima hari Bila bilangan hari dia data numerik Okey nanti awak boleh drag kan Okey so kita pergi ke soalan seterusnya Plot batang dan daun di bawah menunjukkan umur sekumpulan pekerja. Bermaksud ni dia bagi kekunci dah. 25 bermaksud 25 tahun. Ha, yang ni. 25 tahun. 27 bermaksud 27 tahun. 56 bermaksud 56 tahun. 62 bermaksud 62 tahun. Hujung ni 46 bermaksud 46 tahun. Okey sekarang nyatakan benar atau palsu. Terdapat 18 orang pekerja dalam kumpulan itu. Jadi awak kira lah dekat daun tu berapa orang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Betul ke? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Sepatutnya 16. Jadi dia palsu. Nampak? Nampak? Okey, beza umur antara pekerja tertua dengan pekerja termuda. Tertua sekali adalah 65. So, jadi eh, 62 yang tertua. Tolak yang paling muda adalah 25 tahun. So, kita dapat berapa? 62 tolak 25. 37 tahun. Jadi, dia kata kat sini 27. Jadi, palsu. Okey, jelas. Senang saja kan? Okay, kita pergi soalan terakhir nombor enam. Jadual kekerapan yang tidak lengkap di bawah menunjukkan sekumpulan peserta dalam sebuah kuis. Lengkapkan jadual berikut. Okey, so sekarang kat sini. Ni dua, tiga, lima ni awak boleh buat. Satu, dua, tiga, empat, lima. Awak buat yang kertas lah. Okey, sekarang kat sini ada. Ha, ni tak boleh jawab, lapan ni. Yang ni boleh jawab, lima, enam, tujuh, lapan, lapan. So, nak cari di tengah ini. Apa perlu dibuat? 26-2-3-5-2-8 So kita akan dapat berapa? So kita dapat kat situ adalah 6 Jadi kat, kat ruang ini adalah 6 So gunalan dia 1, 2, 3, 4, 5, 6 okay. So habis untuk slot pertama Lepas ni terus buat live worksheet dan hantar pada cikgu dan kita akan proceed ke slot kedua. Okey. Terima kasih. Jumpa lagi.